Yeni koydun gitti. Terus kita tambah lagi. Kita nak tambah beri itu dekat dekat kategori je. Sebab kalau yang dekat boot name dengan boot ID banyak sangat error. So, kita macam kita avoid lah benda. So, kita buat kat dekat kategori je. Sama tadi kita ada try juga tapi macam sebab ni aku dah masuk dalam program je. Ni. Satu. Tapi yang ni kalau tak letak pun tak tu. Ini guna dua, ini dua. Tengok output. Oh. Tapi user ID ni tak keluar lah. Tukar integer tak boleh sebab sebab user ID ni kita nak tak kita nak guna huruf juga. Macam nak bagi kategori ni array lah array. Oh, kategori kita banyak kan. Ada dua macam tu kan. Setiap setiap tu. Cuma letak air je.
Oh, bukan, bukan. Kalau di kalau Ray, Ray tak ya, aku tak gosok. Mana? Four. Lagi nak bagi les saya. Sebab kita jadi kan kita lantai kepada akaun tu. Tapi tak boleh. Kurang daripada kaunter. Maksudnya kaunter kita kena masukkan dulu kat sini. Tapi kaunter kita kan kat bawah. So, aku nak tambah. Proses. Array tu kan, kalau senang kan, kan sebelum dekat proceed tu kan, kita buat array kat situ, kita tanya apa, boleh ke? Untuk proceed kita buat dia tanya 3 kali, are you sure I want to exit ke, want to continue ke? Tiga kali bagi ada re. Macam dia ulang 3 kali. Macam tu. Dia are you sure, very sure, dia confirm. Confirm nak, confirm betul, betul-betul nak ulang, lepas tu baru ulang betul. Array itu sebenarnya kita nak bagi dikeluarkan. Kita kena bagi dikeluarkan untuk output kan. So macam sebenarnya kita kan, kan kita punya sebenarnya kita dah ubah statement kita dulu. Jadi macam kita nak buat output tu, dia akan keluarlah register yang kita punya. Kita guna sistem ni untuk register dengan return book. Kita buat macam tu sebenarnya. Tapi tapi tak tahu lah macam mana. Terima kasih.
kita tak buat array dekat kategori. Tadi kita dah try dua kali loop. Yang first tu register, yang second read book. Tapi bila keluar kat output, keluar yang read book. So macam tak boleh kalau tak buat ni kat sini. Aku cek ni macam ketika report. Ini tinggal tinggal ini lagi apa ni meeting apa ni kan tak nampak kan tulisan. yang lain okey dah. So kau sini nanti kena copy coding. So yang kat sini. Ada yang kita baca rubrik tadi. Itu baru perasaan. Ingat kan tak ya? Tapi tadi selain kita ada ini sikit ni. So ni template semua. Kat sini. Masukkan ni je. Kalau buat tiga, ke dua je. Dua je.
Coding tak payah letak kan dalam ni. Introduction dia kan? Apa? Introduction tu pasal info pasal app sistem kita kan? Jadi lepas dia nanti baru buat. Nanti yang foto ni kan? Boleh tapi dia macam kaitkan sikit. Kat dia? Kat dia kat? Ke macam mana? Contohnya Supri yang bagian ini. Apa kena? Okay. Maksudnya macam ini kan macam macam satu terus kan. Ini tak nampak sebab kecil. So macam print sikit-sikit. Print sikit-sikit. Buat dia macam kad tu ke? Macam satu gambar ni macam guna tu je ke? Guna apa tu? Nama apa tu? Apps tu? Snipping tu ke? Foto macam tu? Ke? Ke sana? Kemudian coding dengan coding kan kita problem. Macam lagi. Dia jauh.
ni kita ubah daripada tadi sikit tadi example of input. Pages. Hello, what can you do? Ubah pula file. Ini 90. Wah.
Tak tahu sebab apa. Very good. Kategori ni salah ke? Kategori dia patut register dengan editor. Kategori itu je. Sebab ada array. Oh. Nak try buat kat kategori tu ke? Nak try buat tapi ni kalau guna for tak boleh ke? Tapi kalau guna for kategori kena kena ada ni pula. Kat sini yang tadi output tadi tu. Letak ada flash dekat user ID. Tapi tak nak tu.